Hai, jumpa lagi masa apa kita kali ni pagi ni. Hari ni last Syawal, 29 Syawal hari ni. 1444 Hijrah. Okey. Ada yang buat open house lagi? Okey. Pagi ni saya nak masak nasi goreng hitam udang kering. Nasi goreng hitam udang kering, okey. Nasi sejuk dalam 5 orang. Udang kering 3 sudu besar. Bawang, bawang putih, cili muda, cili api pagi-pagi punya banyak. Sayur dia kacang buncis, bok choy, okey, kicap ikan, sos tiram. Kicap pekat. Kicap pekat. Okey, jom kita masak. Kita letak udang kering. Tak ada ceng pun. Ceng. Jadi jumpa balik. Udang kering dah garing. Dah garing, kita masukkan ni. Bawang, bawang putih, cili muda. Masukkan cili padi sekali. Okey, jadi kita cuba balik. Okey, masuk garam. 1, 2, 3, 4, 5. Masuk sos tiram. Kicap ikan. Sedikit gula. Okey, kita masukkan nasi. Kita letak macam kicap. Kicap pekat. Thank you.
Okey, saya kacau dulu ya. Okey, kita letak ni kacau buncis. Bok choy. Kalau masak nasi goreng hitam, sayur letak kemudian. Sebab nanti kalau kita tak awal sayur, dengan sayur nanti hitam. Sebab kicap pekat tu kan. Kalau kita tak kemudian, nampak hijau kan. Okey, macam nak masak dah. Selamat mencuba ya resipi daripada masak apa kita hashtag mak. Jangan lupa subscribe, ajak kawan-kawan anda subscribe channel saya. Terima kasih selama ini anda menyokong saya dan tidak skip iklan. Okey. Jangan lupa bagi thanks. Super thanks yang love tu. Yang love tu kan tekan kan. Nanti kalau anda ada rezeki, kalau anda murah hati, anda boleh bagi kat saya ya. Okey. Dah masak nasi goreng hitam udang kering daripada masak apa kita. Hashtag mak. Jangan lupa subscribe. Okay. Dah. Jumpa lagi dalam resipi. Assalamualaikum.